Assalamualaikum. Hello guys. Hari ni kita akan main Among Us. Jom. Alah, kita bukan imposter lah. Kita skip. Kita skip tau korang. Okay. Kita skip. Okay. Masih bukan lari. Tik, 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 tik. Tak ada siapa pun bunuh lagi. Tik, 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 tik. Tak ada pembunuh lagi. Ush. Kenapa dia ni? Asyik kejar je. Yang penting jangan lupa subscribe tau. Nanti kalau dah subscribe, kalau dah sampai 100 subscriber, saya sangat berterima kasih. Kita kena selesaikan ni. Text. Okey. Aduh, ramainya keluar korang. That's completed. What? Mana yang pakai tadi tu? Baju-baju tadi tu? Hei, kita main-main. Ibu rasa tu lah yang akbar ni. Akbar. Merah. Oh. Okay. Eh? Biru. Aduh, ya maaf. No one was ejected. Memang diorang menang dah. Jason. Hmm.
kurang nampaknya kita kalah. Sampai di situ sahaja video kita hari ini. Bye-bye.